balik nak kayak gini. Mak, mak. Mana A? A, B, C, D, E. A, B, C, D. Mana nak? Ini juga tulisan nih. G, O, D, L, O, V, E, S. Burung. Hmm? A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Lupa sudah mama nak. Kenapa? A, B, C, ini apa? A. Mana? Ngomong belajar A, B, C, A. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U. Mama kok tak tahu? Ajarin mama nak. Ajarin mama. Apa? Apa? Coba cari mama ini nak. Enggak ngerti mama. Gimana ini nak? Gimana ini nak? Apa ini nak? Apa ini? Apa ini nak? Cobalah dulu rielah ajarin mama nak. Ajarin mama ini nak. Ajarin. Enggak ngerti mama. Ni. No. Ini aja. Enak. A, B, C, D. No. Ni aja. Ni. A, B, C, D. Ina. A, B, C, D. Ina. A, B, C, D. Tu apa lah? A, B. Tua. Tua. Sakit hati dia.